Senar 6 lepas E, senar 6 fret 1 F, senar 6 fret 3 G. Oke, okay, good. Senar 5 lepas A, senar 5, bagus. Senar 5 fret 2 B, bagus. Senar 5 fret 3 C, senar 4 lepas D, senar 4 fret 2 E, senar 4 fret 3 F, senar 3 lepas G, senar 3 fret 2 A, bagus. Senar 2 lepas B, senar 2 fret 1 C, senar 2 fret 3 D, senar 1 lepas E, senar 1 fret 1 F, senar 1 fret 3 G, mundur, senar 1 fret 1 F, senar 1 lepas E, senar 2 fret 3 D, senar 2 fret 3 D, bagus. Senar 2 fret 1 C, mundur aja, bagus. Senar 2 lepas B, senar 3 fret 2 A, senar 3 lepas G, senar 4 fret 3 F, senar 4 fret 2 E, senar 4 lepas D, senar 5 fret 3 C, senar 5 fret 2 B, senar 5 fret 2, oke, good. Senar 5 lepas A, senar 6 fret 3 G, senar 6 fret 1 F, senar 6 lepas E. Oke, thank you. Mantap.